Okey, sekarang van besar-besar ni tengah trending. Jadi ini ialah Hyundai Staria. Ini ialah percubaan kedua Hyundai Santa Fe untuk bawa masuk kereta ni. Sebelum ni dia bawa masuk yang 13 tempat duduk. Harga terlalu kayangan lah, maksudnya $359. Dan kita pun semua gaul kepala lah nak jual kat siapa. Jadi kali ni dia bawa masuk yang jenis 10 tempat duduk. Jadi jenis 10 tempat duduk ni saya rasa dia punya import tarif dia lain sikit lah. Dia bukan macam, tak tahu 13 tempat duduk itu kena komersial ke apa ke dikit, saya tak tahu. Tapi dia mencukai dia tinggi. So sekarang ni dia mau masuk jenis 10 tempat duduk. Dan harga bermula daripada $179,888. Kemudian $179,000 untuk versi light. Nampak yang kat ujung sana kelabu tu versi light. Yang ni ialah versi max. Dia ada tengah-tengah $196,000. Yang ni $209,000. Jadi untuk versi max ni dan versi light ke versi apa ke, semua sama je, dapat 4 barisan tempat duduk. 2, 3, 2, 3. Ni depan ni 2 tempat duduk, barisan tengah 3, sini 2, situ belakang 3 tempat duduk. Jadi kursi dia 3-3 on sliders, ada gelongsor, so boleh adjust lah banyak mana ruang nak pakai. Dan kereta ni datang dengan beberapa ciri yang agak menarik juga, iaitu menggunakan digital screen. Dan cuma yang kat tengah ni lah, kita tak dapat skrin besar macam dapat di pasaran-pasaran lain. Tapi yang lain daripada tu, untuk yang max ni dapat power seat depan dan juga penumpang. Dan juga dekat sini juga kita dapat captain's chair ke, misalkan yang boleh rotate lah. Ni boleh rotate ni. So kemudian kita tengok, selain daripada tu, dia punya reka bentuk ni memang agak macam spaceship sikit. Dia pakaikan gaya baru lah daripada Hyundai ni. Dan untuk kenderaan yang max ni, dia diberikan kursi berbalut kulit lah. Yang light datang dengan kursi fabric. Yang ni ialah kursi kulit, dia kata Alcantara. Jenis suite tu tak tahu lah. So dia punya kemasan dia tu ada macam diamond stitching sikit. Dan itu je lah. Dan selain daripada tu, boleh dapat pilihan yang max ni, dia ada macam-macam safety feature lah, termasuk adaptive cruise control dan sebagainya. Yang sedihnya, saya masih lagi sedih lah, syarikat-syarikat ni semua duk jual kereta ratus-ratus ribu, masih lagi nak kedekut dengan pelbagai lagi ciri keselamatan lain macam auto emergency braking, blind spot monitor, yang pada saya rasa patut dah jadi piawai lah. Jadi kat bawah ni enjin 2.2 liter turbo dengan kotak gear 8 kelajuan. Enjin tu diesel eh. Okey, kepada peminat-peminat van besar dan menyampah nak beli Alphard, boleh tengoklah yang ni. Harga $179 permulaan untuk base model. Saya tunjuk sekejap base model yang menggunakan seat fabric dan dia punya dashboard tu berbeza sikitlah. Sedikit simple sebab dia tak ada ruang simpanan barang di atas dashboard. So kat sini dia hanya ada macam syaf lah kat atas tu letak. Dan yang ni pula dia bagi macam hood sikit dekat dia punya instrumen tu. Tak tahu kenapa, mungkin dia punya cahaya tak cukup terang yang sana, mungkin pakai OLED ke apa yang lebih terang lah. Ok, ni dia fabric eh. So black fabric. Ok, macam tu je. Bye.